kerugian berjumlah 6.1 bilion ringgit. Semua untuk sentiasa berwaspada. Ini Majlis Perbandaran Tawau mengeluarkan notis. Ada seekor ular sawah yang... Inilah keadaan kebun timur. Yang belum menerima sebarang bantuan. Di lokasi kejadian rosak teruk apabila jatuh bersama tebing yang runtuh. Saya Syamil Nur Azizi. Salam. Saya Zafri. Intan Syazina Suhaimi. Rizalman Ahmad. Zaira Sri Zakaria. Akbar Zainal Abidin. Salam hormat. Assalamualaikum dan jumpa lagi esok jam 7 malam.